masih berada di bab ini berkenaan dengan solat hari Jumaat. Minggu lepas kita sedang membicarakan tentang sunat-sunat hari Jumaat. Jadi daripada apa yang kita telah membicarakan adalah berkenaan dengan kesunahan mandi. Disunatkan ini kita mandi ini pada hari Jumaat, dan niat ini mandi kalau bagi mereka yang menghadiri adalah niat ini mandi kerana menghadiri solat ini Jumaat. Jadi saya rasa kita berhenti hanya di situ. Seterusnya penulis akan membicarakan sunat-sunat yang lain. Begitu juga kita membicarakan sunat tabkir. Kita ada perkataan ini tabkir, ini maksudnya menghadiri awal. Menghadiri awal ini berdasarkan dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang mana waktu dibagikan kepada 5 bahagian ataupun 6 bahagian. Jadi disunatkan bagi orang yang menghadiri salat Jumaat, dia menghadiri pada waktu awal. Jadi apabila dia sampai ke masjid, dia menggunakan masa itu untuk berzikir ataupun membaca Al-Quran Karim ataupun melakukan solat sunat dan sebagainya. Yakni bagi mereka yang bekerja, maka sama juga kita cuba hadir awal. Yani setelah kita melakukan pekerjaan kita, maka kita pergi ke masjid dan kita menghadiri, kalau boleh kita menghadiri pada waktu awal. Jadi ini adalah akhir sekali yang kita telah membicarakan pada minggu yang lepas. Jadi insya-Allah kita akan meneruskan daripada situ. Saya rasa tidak ada soalan atas apa yang kita telah membicarakan, sebab perkara-perkara seperti ini mudah dipahami. Saya rasa tidak ada masalah di dalam. Ayo. Kesurat 332. Ustaz, abang di atas ataupun sebab yang paragraf 2 ni dia sambungan ke atas. Sekejap, 332. Okey. Kita di mana sekarang? Di nombor 2. Nombor 2. Ayo. Sambung terus. Okey, kita boleh baca daripada peringatan 331. Kita baca daripada situ insya-Allah. Kesurat 331. Bismillahirrahmanirrahim. Ini adalah berkenaan dengan pendapat Ibn Hajar berkenaan dengan qada mandi Jumaat. Kita baca sekali. Ayo. Peringatan. Guru kita berkata, sunnah mengqada'i mandi Jumaat dan juga mandi-mandi sunnah yang lain. Nah, maksudnya di sini seperti mana saya mengatakan minggu lepas, satu orang terlupa mandi Jumaat ataupun dia tak mandi hari Jumaat, dia qada mandi Jumaat, disunatkan. Begitu juga dengan mandi sunat-sunat yang lain seperti mandi hari raya, mandi Arafah, mandi masuk Makkah, mandi masuk Madinah, mandi untuk ziarah makam Nabi SAW dan sebagainya. Ayo. Justru dikehendaki supaya mengqada'i, kerana apabila dia tahu bahawa kalau meninggalkan disuruh qada, maka dia akan terus mengerjakan di samping menjauhkan diri dari mengabaikannya. Ini adalah daripada illah, yakni kenapa beliau mengatakan disunatkan kita melakukan qada. Maka penulis Fathul Mu'in mengatakan sebab kalau dia mengetahui disunatkan dia melakukan qada, dia tidak akan meninggalkan. Nah, sunnah berangkat pagi-pagi menuju ke tempat solat selain bagi sang khatib. Nah, seperti mana saya mengatakan sang khatib, yakni khatib tidak disunatkan hadir awal. Kalau kita khatib tidak disunatkan yakni kita hadir awal duduk di saf pertama, ini tidak disunatkan ini. Jadi bila kita masuk ke masjid apabila ini azan, tapi biasanya di Singapura kalau kita khatib ini di masjid, kita akan sampai masjid dulu, kita akan duduk di bilik imam. Jadi maksudnya jangan keluar daripada bilik imam, jangan duduk bersama jamaah. Jadi apabila azan baru kita keluar daripada bilik imam. Ini adalah sunnah. Nah, waktunya sejak terbit fajar, iaitu tapi ini semua kita dah baca minggu lepas sampai mana maksudnya? Tapi yang maksudnya adalah bahawa waktu di antara subuh hingga okey, tak apa, kita baca. Maksudnya adalah bahawa waktu di antara subuh hingga keluarnya khatib dari rumahnya itu terbagi 6 bahagian yang sama. Nah, 6 bahagian, yakni daripada masa waktu fajar sampai khatib naik mimbar. Jadi masa di antaranya kita bagi. Sebab hadis Nabi SAW ada 2 riwayat. Riwayat yang pertama membicarakan 5 bahagian, riwayat yang kedua 6 bahagian. Jadi kalau kita bagikan ini 6 bahagian, maka ini adalah daripada cara kita memahami hadis Nabi SAW. Sebab Nabi mengatakan barang siapa yang datang pada bahagian yang pertama seolah-olah dia sembelih unta,
Barang siapa yang datang ini kepada bahagian yang kedua seolah-olah ini disembelih sapi dan sebagainya. Jadi ulama kita sebahagian daripada mereka membagikan masa kepada bahagian tersebut. Yang ini lebih awal kita sampai lebih banyak pahala. Itu cerita. Lebih awal ini kita sampai lebih banyak ini pahala. Di Tarim ini sampai hari ini mereka beramal. Apa mereka buat adalah mereka tiap minggu sampai pada jam yang berbeza. Jadi misalnya minggu ini mereka akan duduk daripada subuh sampai isyraq. Lepas itu mereka balik. Minggu depan mereka akan duduk daripada isyraq 1 jam. 1 jam selepas isyraq. Lepas itu mereka balik. Minggu yang ketiga mereka akan duduk masa yang ketiga. Minggu yang keempat mereka duduk masa yang kelima. Minggu yang keenam ini biasa mereka sampai ini awal. Di Tarim ini kalau kita 1 jam sampai masjid lagi dah lambat. 1 jam sebelum Jumaat kalau Jamik Tarim itu kira dah lambat dah. Kalau 1 jam. Jadi kita biasa berada di Gubat ini biasa kita keluar mungkin ini 2 jam ini sebelum 2 jam ini sebelum azan. 2 jam ini sebelum azan, itu pun kita sampai masjid ini dah ramai orang ini di dalam. Dah ramai orang dalam masjid. Sebab ini tradisi mereka hari Jumaat ini masya-Allah ini mereka sampai ini di masjid yang ini awal. Jadi sebahagian daripada mereka apa mereka buat, mereka bagikan masa begitu. Jadi minggu pertama begitu, minggu kedua, minggu ketiga. Jadi lepas 7 minggu mereka dapat cover daripada waktu subuh sampai ini waktu hari masa imam naik ini mimbar. Boleh faham insya-Allah? Jadi ini adalah amalan orang yang di sana. Sama juga dengan khatam Al-Quran. Di sana dia rumah dia macam apa staircase kan. Jadi dia akan duduk satu step dan dia akan baca Quran tiap-tiap hari kat tempat yang sama sampai dia khatam. Dia dah khatam, dia naik step yang kedua. Jadi tiap-tiap hari bila dia baca Al-Quran dia akan duduk kat situ. Jadi sampai dia khatam. Lepas itu naik ini yang ketiga. Maksudnya rumah mereka semua tempat-tempat di rumah mereka dah khatam Quran. Tapi hari ini kita tak boleh faham betul kita dah. Kita rasa ini perkara yang pelik. Bagaimana satu orang ini dia lihat ini rumah dia. Lepas itu ini dia nak pastikan semua tempat ini dia duduk semua ini khatam Quran. Jadi setelah ini beberapa tahun semua yang di rumahnya semua ini sudah yang ini dikhatami ini Quran di tempat-tempat ini tersebut. Sebab ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Nabi mengatakan nawwiru buyutakum bitilawatil Quran. Yang terangilah rumah-rumah kamu dengan bacaan Al-Quran. Jadi fahaman mereka adalah makna hakikat. Yakni rumah ini maksudnya tiap-tiap ini penjuru yang di rumah. Masya-Allah ya. Jadi kadang-kadang bagus juga kita dengar cerita seperti ini supaya kita dapat menghayati. Sebahagian ini orang masya-Allah hidup mereka lihat ini kepada kanan dan ini begitu. Ayo. Baik di kala hari panjang maupun pendek. Nah, sebab ada sebahagian negeri hari dia berbeza. Kalau waktu sejuk dia panjang, kalau waktu panas ini dia kurang. Dia kurang. Jadi tidak ada beza. Ayo. Untuk sang imam, sunnah berangkat akhir hingga waktu khutbah dimulai sebagai iktibar. Nah, sebagai iktibar. Sebab Nabi SAW dia akan keluar daripada rumahnya apabila masuk waktu zawal. Apabila ini masuk waktu zawal dia akan keluar ini daripada yang di rumahnya. Nah, sunnah pergi ke musala berjalan kaki dengan tenang melewati jalan jurusannya yang lebih jauh. Kemudian pulanglah lewat jalan lain yang dekat. Nah, ini supaya jalanan itu bersaksi kepadanya pada hari kiamat yang dia telah berjalan untuk yang ini pergi ke masjid. Sebab bumi ini dia bersaksi. Itu sebab kita bila melakukan solat sunat pun sama juga. Disunatkan setelah kita melakukan solat sunat, kita alih tempat lain. Yang ini kita melakukan 2 rakaat di sana, lepas itu nanti kita nak solat lagi 2 rakaat, kita mengalih tempat. Kenapa ini mengalih tempat? Sebab bumi ini menyaksikan kita punya ibadah. Bumi ini menyaksikan. Jadi memperbanyakkan saksi, memperbanyakkan ini saksi. Nah, demikian pula hal ini sunnah untuk ibadah-ibadah yang lain. Makruh dari waktu pergi salat Jumaat dan juga ibadah-ibadah yang lain, kecuali jika waktu telah mendesak di mana wajib berlari. Kalau tidak, dengan lari itu akan tertinggalkan ibadah yang dimaksudkan. Nanti ini yang terbaca 332 kan? Dah habis 333. Ya. Nanti apa saya lagi?
Sebab saya tengok atas sekejap ya. Boleh kita baca lagi untuk sang imam? Untuk sang imam sunnah berangkat akhir hingga waktu khutbah dimulai sebagai iktibar. Ayo, ini kita telah teruskan. Sunnah pergi ke musola berjalan kaki dengan tenang melewati jalan jurusannya yang lebih jauh. Kemudian pulanglah lewat jalan lain yang dekat. Demikian pula hal ini sunnah untuk ibadah-ibadah yang lain. Okay. Jadi ini tidak ada masalah. Jadi insyaAllah kita pergi kepada muka surat ini yang seterusnya. Ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Ada hadis Nabi SAW ini dalam Sahih Muslim. Beliau apabila membicarakan ini tentang pergi salat ini bisakinati wal waqar. Daripada sunnah Nabi SAW, bila kita nak masuk masjid, bila kita dalam perjalanan ke masjid, tidak disunatkan kita tergesa-gesa pergi ke masjid, tapi disunatkan yakni kita pergi yakni ke masjid dengan sakinah wal waqar, iaitu dengan ketenangan. Nah, makruh dari waktu pergi solat jemaah dan juga ibadah-ibadah yang lain. makruh kalau sekiranya yakni tidak ada sebab. Sama juga misalnya kalau imam sudah rukuk, biasanya jamaah ini akan lari, betul ke tidak? Maka ini makruh hukum. Kadang-kadang kita solat jamaah, kita boleh dengar orang berlari dalam masjid sebab yang ni dia nak kejar rukuk. Maka perbuatan berlari ini adalah makruh. Jadi apa kita buat? Jangan lari. Walaupun kita tidak mendapatkan rakaat bersama imam, disunatkan kita berjalan. Bila kita masuk ke dalam salat, disunatkan ini kita berjalan, dan kita akan mendapatkan fadilatul jamaah selagi mana kita mendapatkan sebahagian daripada salat bersama imam. Itu lebih afdal daripada kita berlari dan kita melakukan perkara yang makruh. Nah, kecuali jika waktu telah mendesak di mana wajib berlari. Kalau tidak, dengan lari itu akan tertinggalkan ibadah yang dimaksudkan. Misalnya ini lagi 5 minit, ini waktu salat ini nak terkeluar. Dia mengatakan kalau saya tidak lari pergi ke tempat salat, saya akan waktu salat akan keluar daripada waktunya. Maka ini adalah keadaan yang berbeza. Mana kita kedepankan, lari ataupun salat luar waktu? Lari di sini kita kedepan dengan lari dan salat dalam waktu itu lebih afdal daripada berjalan dan salat di luar waktu, sebab salat menjadi qada. Nah, sunnah berhias diri dengan pakaian yang terbagus. Ini adalah sunnah ini yang nombor 3. Jadi kita telah habis membicarakan berkenaan dengan sunnah pergi ke masjid pada awal waktu. Seterusnya penulis ini membicarakan berkenaan dengan pakaian. Jadi hari Jumaat ini bila kita nak melakukan salat Jumaat, disunatkan kita memakai dengan pakaian yang bersih, dan juga disunatkan kita memakai putih. Ini yang akan disebutkan oleh beliau. Nah, yang paling utama yang berwarna putih. Nah, ini berdasarkan dengan hadis Nabi SAW. Ilbasul bayad. Ini kita ada banyak hadis berkenaan dengan memakai pakaian putih, dan Nabi SAW ini suka memakai putih, dan dia mengatakan fa innahu atqa wa anqa, atau kama qala sallallahu alaihi wasallam, sebab pakaian putih itu atqa wa anqa. Yani atqa maksudnya dia lebih dekat kepada ketakwaan, dan anqa yakni dia lebih bersih. Sebab bila kita memakai ini pakaian putih ini dia ibarat mengingatkan kepada kita tentang kain kafan. Pakaian putih ini dia mengingatkan kepada kita ini tentang ini kain kafan, maka dia lebih dekat kepada ketakwaan. Ini adalah perkara yang pertama. Yang kedua, dia anqa, sebab orang yang memakai putih ini dia akan jaga-jaga daripada kotoran. Kalau dia berjalan ini dia akan jaga-jaga, betul ke tidak? Kalau dia pakaian putih dia akan berwaspada kalau sekiranya ada benda yang kotor dan sebagainya, maka dia lebih membawa kepada kebersihan. Nah, ini adalah paling afdal. Kalau kita mampu melakukan sedemikian, itu adalah lebih afdal. Nah, dan kita dapat pahala kalau niat sunnah. Memakai putih ini mendapat pahala kalau kita niat sunnah. Ulama kita mengatakan, adakah ini khusus bagi hari Jumaat ataupun yakni dia adalah umum? Jawapannya adalah dia adalah umum, akan tetapi bagi hari Jumaat lagi ditekankan. Bagi menghadiri salat Jumaat lagi ditekankan. Nah, keutamaan bahawanya adalah pakaian yang pencelupannya sebelum ditenun. Ini kita nak kena merenungkan sedikit ini apa yang disebutkan oleh Syekh penulis ini di sini.
Setelah ini dia mengatakan disunatkan kita memakai putih. Selepas ini pakaian putih adalah pakaian yang diwarnai, yang mana warna tersebut dilakukan sebelum ia ditenun. Apa maksudnya? Yani kalau kita ada pakaian sebelum dia ditenun, dia punya benangnya sudah diwarnai dengan celupan. Benangnya sudah diwarnai sebelum dia tenun. Maka ini adalah sunnah, memakai pakaian yang seperti ini, yakni asal benang yang sudah dicelup ini dengan warna, selepas itu dia ditenun dan selepas itu dia dijahit. Maka ini adalah pakaian yang disunatkan. Sebab Nabi SAW dia memakai pakaian selain daripada pakaian putih jenis seperti ini. Yakni maksudnya benangnya dicelup dahulu baru dijadikan pakaian. Bukan dijadikan kain. Bukan yang dijadikan kain selepas itu dicelup. Boleh faham insya-Allah? Apa bezanya? Benang dicelup dahulu baru dijadikan kain, dan kain dicelup selepas itu dijadikan pakaian. Nampak tak beza? Jadi diriwayatkan bahawasanya pakaian Nabi SAW selain daripada pakaian putih adalah seperti ini. Yakni maksudnya benangnya dicelup ini dahulu, yakni sebelum dijadikan kain. Dan ini adalah pendapat Ibn Hajar. Khilaf Ibn Hajar, Imam Ramli. Imam Ramli mengatakan yang tidak ada beza. Sama ada kita membicarakan yakni benangnya dicelup dahulu ataupun selepas ia dijadikan kain baru ia dicelup. Tidak ada perbezaan. Jadi kita ada khilaf ini ulama berkenaan di sini. Penulis dia tarjihkan pendapat ini gurunya Ibn Hajar di sini. Tetapi yang penting antum dapat fahami apa yang disebutkan. Ataupun kita baca dulu. Nah, teruskan. Dalam hal ini guru kita menambahkan makruh memakai pakaian yang dicelupnya sesudah ditenun sekalipun tidak merah. Nampak Ibn Hajar ini mengatakan makruh hukumnya. Ini adalah pendapat Ibn Hajar. Makruh hukumnya memakai pakaian yang dicelup ini dengan warna, yakni selepas ia ditenun. Jadi beliau yang ini mengatakan makruh, dan ini seperti mana saya mengatakan khilaf ini di antara Ibn Hajar dengan yakni Imam Ramli yang ini dalam perkara ini. Nah, haram berhias dengan pakaian sutera sekalipun sutera kus. Tapi itu dia mengatakan sekalipun ini tidak merah ya. Sebab kita ada pakaian merah dilarang oleh Nabi SAW kalau sekiranya lelaki memakai pakaian merah. Sebab itu adalah perkara yang khusus bagi wanita. Itu sebab dia mengatakan di sini selain merah, yang ini misalnya biru, hijau ini dan sebagainya. Maka makruh hukumnya kalau sekiranya ia dicelup selepas ditenun. Nah, haram berhias dengan pakaian sutera sekalipun sutera kus, iaitu macam sutera berwarna kelabu. Pakaian ini berkenaan dengan sutera, kita mengatakan yang dimaksudkan dengan sutera di sini ada sutera yang asalnya daripada binatang silkworm, daripada ulat sutera. Bukan yang sintetik punya silk yang bukan asli. Silk ini yang bukan asli dibolehkan kita pakai. Yang dimaksudkan di sini adalah yang natural, yang asalnya daripada ulat. Ini yang diharamkan bagi lelaki. Kita ada hadis yang berkenaan dengan perkara ini. Jadi tidak kita membezakan sama ada sutera ini sutera jenis halus ataupun sutera jenis kita mengatakan tebal. Ini yang penulis mengatakan al-qaz. Sebab kita dalam bahasa Arab ini sutera ini dia ada macam-macam jenis. Dia ada jenis ini sutera yang sangat halus, dan dia ada jenis ini sutera yang tebal. Jadi sutera ini bukan satu jenis. Jadi apa yang penting adalah kalau ia daripada ini ulat ini, kita tidak membezakan sama ada ia sutera yang tebal ke sutera yang tipis ke sutera yang di antara tebal dengan tipis dan sebagainya. Kesemuanya diharamkan ini bagi lelaki. Nah, bukan hanya nampaknya saja lebih banyak. Tidak haram bila kadar suteranya lebih sedikit atau yang sama banyaknya. Nah, sekarang ini kita ada masalah. Mungkin antum tulis ini dulu. Kita ada tiga situasi. Pertama sekali tarkib. Boleh kita tulis ini? Pertama sekali kita ada tarkib. Yang kedua
tatrif. Yang ketiga, takriz. Okay, saya terangkan ini dulu ya. Pertama sekali kita ada apa yang dikenali ini sebagai tarkib. Tarkib ini seperti apa? Misalnya ini kita nak bikin pakaian. Jadi kita ambil benang daripada cotton dengan benang daripada sutra. Lepas itu kita apa? Kita melakukan tenun kan. Yang ini sekarang bila kita nak buat pakaian, kadang-kadang kalau kita lihat ini pakaian dia ada 30% cotton, 40% polyester. Begitu kan? Seperti misalnya 50% cotton, 50% polyester. Apa maksudnya? Maksudnya bila dia melakukan tenun, dia punya benang itu dia interlace kan. Jadi 50%, 50%. Maka di sini penulis ini mengatakan kalau sekiranya nisbah sutra kurang daripada 50%, kita boleh pakai. Kalau dia tarkib, jadi maksudnya dia ditenun. Boleh faham insyaAllah tenun betul biasa kalau zaman sekarang apa panggil bila dia nak jahit. Bila kita ada benang kan, kita ada benang, lepas itu kita nak jadikan dia seperti pakaian, tenun kan, betul tak? Weaving dalam bahasa Melayu itu bahasa Inggeris. Tenun Jadi ini misalnya kita kena lihat ini kepada dia punya percentage. Kalau sekiranya sutra lebih, dia haramkan. Kalau sutranya minimum ini misalnya 5% sutra, kita ada baju misalnya 5% silk, 95% cotton, boleh pakai ke tak boleh pakai? Boleh pakai, betul ke tidak? Sebab dia minimum, dia tidak boleh maksimum. Jadi penulis ini dia mengatakan diharamkan lelaki memakai sutra, tapi dengan syarat kalau sutranya lebih. Ini yang beliau mengatakan. Kalau sutranya ini dia mengatakan, kalau sutranya lebih, dia mengatakan wama aksaruhu waznan la zuhuran minal harir. Kalau sekiranya yakni dia lebih dalam segi yakni dia punya timbangan, ataupun yakni kita mengatakan yakni dia punya percentage kewujudan. Nah, jadi ini adalah yang pertama, tarkib. Tarkib ini membicarakan yakni tentang apa? Composition. Tarkib ini maksudnya composition. Yang kedua kita ada tatrif. Tatrif ini maksudnya kita menjadikan sutra dekat ujung kain. Misalnya kalau kita punya sleeve. Jadi kita punya sleeve apa kita buat? Kita letak ini sutra. Kita letak sutra. Kalau sedikit dibolehkan. Ini adalah tatrif. Kalau sedikit dibolehkan. Jadi ada orang ini misalnya dia letak sutra dekat dia punya ujung, dia punya sleeve. Lepas itu sutra dekat collar, bahagian sini. Ini dibuat daripada sutra. Kalau sedikit dibolehkan. Ini berbeza dengan tarkib yang pertama. Ini adalah apa kita mengatakan tatrif. Yang ketiga takriz. Takriz ini seperti apa? Patch. Satu orang ini misalnya ni bajunya koyak. Lepas itu dia menggunakan sutra untuk dia tampal. Maka di sini hanya dibolehkan kadar 4 asabi'. Ini yang akan disebutkan nanti. 4 asabi'. Ini begini besar. 4 jari. Jadi 4 jari saja dibolehkan. Ini kalau sekiranya dia melakukan patching, takriz. Jadi kita ada hukum yang berbeza ya. Di antara tarkib, tatrif, takriz. Boleh insya-Allah. Jadi ketiga-tiga ini penulis akan membicarakan nanti. Saya terangkan dulu supaya kita faham. Nah, teruskan. Apabila digabungkan tentang lebih banyak sutranya, maka asal nanti apa hukum ni sedap ni muka surat apa tu? 332. Yang bahagian mana? Bagian tidak haram. Okey, tidak haram bila kadar. Ya. Okey. Ini kita masuk ke bila saja. Tidak haram biasa. Tidak haram bila kadar sutranya lebih sedikit atau yang sama baliknya. Ini adalah bahagian yang pertama, tarkib. Nah, teruskan. Apabila digabungkan tentang lebih banyak sutranya, maka asal hukumnya adalah halal dipakai menurut dari berbagai wajah. Antum tulis di sini pendapat Ibn Hajar. Sebab ini juga ada khilaf Ibn Hajar Imam Ramli dalam masalah ini.
Apa masalahnya? Kalau kita syak, kita tak tahu sama ada lebih banyak sutera ke lebih kurang sutera baju ni. Misalnya kita ada baju, lepas itu kita syak sama ada sutera lebih ataupun kurang. Kalau syak, asalnya dibolehkan. Asalnya dibolehkan. Ini adalah pendapat Ibn Hajar. Imam Ramli mengatakan asalnya haram. Kalau kita syak tak boleh. Jadi antum tulis ini di sana Ibn Hajar, pendapat Ibn Hajar. Di sini penulis ini menukilkan pendapat Ibn Hajar. Nah, jadi dia mengatakan mengikut pendapat beberapa wajah. Wajah juga kita ada khilaf di antara ashab Syafi'i. Sebab aujuh ini adalah khilaf ini di antara ashab Syafi'i. Maka Syekh Ibn Hajar mentarjihkan. Dia mengatakan dibolehkan. Nah, Cabang halal untuk berperang memakai kain sutera bila tiada yang lain. ini berkenaan dengan peperangan, lihat kepada maslahat. Kalau kita misalnya zaman dahulu bila mereka berperang, jadi biasanya mereka memakai baju yang kuat supaya apabila dikena tombak ataupun pedang dia tidak koyak. Kalau dia pakai cotton pergi yang perang, susah ya. Sebab senang ini koyak. Jadi biasanya dalam peperangan mereka akan menggunakan pakaian-pakaian yang kasar. Jadi berkenaan dengan sutera ini, ada jenis sutera yang kasar. Jenis sutera yang kasar yang kalau dia ditenun banyak kali, pedang pun tidak boleh tembus. Jadi zaman dahulu mereka menggunakan pakaian jenis seperti ini. Kalau sekiranya ada maslahat ini, tidak ada benda yang lain yang boleh menggantinya, sebab ini dia bagus, dalam peperangan dibolehkan memakai sutera seperti itu. Tapi zaman sekarang orang sudah tidak membicarakan tentang sutera lagi. Zaman sekarang, peperangan zaman sekarang, apa mereka membicarakan? Mereka menggunakan apa? Yang bulletproof vest. Ini bukan sutera terus, ini dah benda lain. Betul ke tidak? Sebahagian dibuat daripada besi ini dan sebagainya. Tapi zaman dahulu biasa mereka akan menggunakan sutera apabila mereka pergi peperangan. Zaman sekarang yang ini mereka tidak melihat ini kepada sutera. Sebab ini bagi mereka sekarang ada apa bulletproof vest, macam-macam ini jenis pakaian ini yang diciptakan. Nah, teruskan. Atau tidak ada penggantinya sebagai penolak pedang. Kalau sekiranya ada penggantinya tidak dibolehkan memakai sutera. Macam zaman sekarang ini ada bulletproof vest, tak perlu ini sutera. Bulletproof vest, begitu juga helmet ini dan sebagainya. Nah, dibenarkanlah dalam Al-Kifayah sebuah pendapat segolongan ulama yang memperbolehkan memakai baju kurung sutera atau pakaian lainnya yang patut untuk berperang. Ini perlu yang diterangkan ya. Apa yang dimaksud dengan perkataan qaba? Kita ada perkataan qaba. Ini penulis ini mengatakan yajuzu yujawizul quba ataupun qaba. Al-qaba ya. Apa yang saya tahu ini dia adalah fathah. Al-qaba. Apakah yang dimaksud dengan qaba? Qaba ini kalau kita lihat ulama Yaman biasa mereka pakai jubah di luar. Ini qaba. Jubah di luar. Jadi kalau kita lihat biasa macam apa imam Masjid Haram ataupun imam Masjid Madinah kan, mereka bila pakai jubah lepas tu mereka pakai dia outer punya pakaian. Ini adalah al-qaba. Kalau satu orang itu dia pergi perang, dia memakai qaba ini daripada sutera supaya dia dapat jaga yang ini dia punya badan ini daripada pedang ke ataupun daripada apa kita mengatakan arrow ini dan sebagainya, maka ini dibolehkan. Nah, kendati pun masih ada yang bukan sutera. jadi kita kena tukar dia punya terjemahannya. Dia baju kurung ini maksudnya di sini adalah dia seperti jubah yang dipakai. Ayo. Kerana untuk menggentarkan orang-orang kafir. Nah, ini daripada sebabnya juga adalah memakai sutera ini dapat menggentarkan yang musuh. Dan sebab ini jenis sutera, ada sebahagian jenis sutera dia punya warnanya striking. Jadi ini semua adalah daripada psikologi menggentarkan musuh. Nah, sebagaimana diperbolehkan pula menghiasi pedang dengan perak. Nah, dibolehkan kita menggunakan silver untuk menghiasi pedang. Jadi dalam peperangan zaman dahulu bila mereka menggunakan pedang silver ini bila dia kena cahaya matahari dia dia shine kan, maka ini juga dapat menggentarkan musuh. Nah, kalau emas macam dia kalau emas emas ini dibolehkan.
Emas ini dibolehkan, tapi tidak sampai ini kepada tahap pembaziran. Tidak sampai ini kepada tahap ini pembaziran. Nah, atau memakainya kerana suatu keperluan yang mengharuskan. Misalnya penyakit kulit yang diganggu orang lain, atau justru pada sutera itulah didapatkan kegunaan yang tidak ada pada selainnya. Jadi boleh kita pakai sutera kalau satu orang misalnya dia mengatakan dia ada sakit kulit. Doktor mengatakan kalau dia gunakan pakaian yang lain, sakit kulit ni akan teruk. Tapi kalau dia pakai sutera, sakit kulit ni akan gada. Boleh dia pakai sutera. Ini adalah pengecualian. Nah, atau misalnya kutu yang tidak dapat diberantas dengan selain kain sutera. Begitu juga satu orang ada banyak kutu, dikatakan kalau dia memakai sutera, kutu akan lari. Ada jenis yang sutera yang ini kutu tak suka. Wallahu a'lam, ini disebabkan baunya ke ataupun disebabkan dia punya maka dibolehkan dia memakai sutera. Ayo. Dan boleh juga dikenakan orang wanita sekalipun untuk alas, namun tidak diperbolehkan bagi kaum lelaki tanpa ada haid. Nah, berkenaan dengan wanita dibolehkan. Wanita boleh pakai sutera dan dia boleh duduk atas sutera. Tetapi lelaki tidak boleh duduk atas sutera melainkan ada haid. Yang ini misalnya kalau kita ada kain daripada sutera, kita tak boleh duduk atas. Tapi kalau kita letak kain di atas sutera dan kita duduk atas kain, itu dibolehkan. Jadi syaratnya dia mesti ada haid. Yang ini maksudnya dia mesti ada sesuatu yang menutup sutera. Boleh faham insya-Allah? Nah, kalau sekiranya ada kain yang menutup sutera, tidak ada masalah. Nah, jadi kalau macam sejadah ataupun tapi dia composition dia sama juga dengan tadi 50% oleh sama hukumnya dengan ini? Sama hukum. Kalau sejadah misalnya dibuat daripada sutera, tapi dia minimum, sutera minimum, tidak ada masalah. Kita boleh duduk di atas, kita boleh pakai dan kita boleh duduk di atas. Apa yang diharamkan adalah kalau dia 100% sutera ataupun dia kebanyakannya sutera. Ini tidak dibolehkan bagi lelaki saja, tapi bagi wanita tidak ada masalah. Ayo. Halal juga bagi lelaki menggunakan sutera sebagai tali tasbih, benik baju. Tali tasbih yang maksudnya dia menggunakan tali untuk mengikat tasbih. Talinya daripada sutera, tidak ada masalah. Walaupun dia 100% sutera, tapi dia adalah digunakan sebagai tali, maka ini tidak ada masalah, dibolehkan. Begitu juga yakni jahitan butang ataupun jahitan butang bagi baju, dibolehkan menggunakan sutera sebab ini semua sedikit yang dimaafkan. Nah, kantung masyhar atau wadah uang. yakni ini zaman dahulu biasa mereka bila mushaf ini dia masukkan dalam kotak. Lepas itu dia ada macam tali untuk mengangkat kotak. Maka tali ini kalau dibuat daripada sutera dibolehkan. Nah, tutup sarban atau bendera di ujung tombak. Nah, yang ni tempat ini penutup bagi nanti sekejap ni. Pemegang yang di mushaf, begitu juga pemegang yang bagi wang dirham, dan begitu juga yang di tempat yang di penutup ini bagi yang di serban. Nah, dan begitu juga bendera yang diikat ini pada tombak. Ini dalam peperangan yang zaman dahulu ini mereka membawa bendera. Jadi bendera kalau dibuat daripada sutera tidak ada masalah, sebab ini bukan dipakai, tapi dijadikan sebagai bendera. Berkenaan dengan penutup ini imamah ini biasanya tempat bila mereka buka serban, mereka akan menutup ini serban supaya tidak masuk debu ini dan sebagainya. Kalau ia dibuat daripada sutera tidak ada masalah, sebab ini kita tidak memakai. Kita menjadikan ini sebagai penutup. Ayo. Tidak boleh untuk kuncung di ujung tasbih. Ini berkenaan dengan ujung tasbih. Kalau kita lihat ini tasbih, ini kalau kita ada tasbih, yang dimasukkan adalah di sini, tempat ini ujung ini. Kalau sekiranya dia punya kain yang kat sini, yang dekat atas ini, dia adalah daripada tali tasbih. Maksudnya daripada tali ini, lepas itu kita naikkan atas dan kita ikat. Ini dibolehkan. Tapi kalau sekiranya kita menggunakan sutera yang lain dan kita mengikat bahagian atas, ini tidak dibolehkan.
Boleh kita faham insya-Allah? Jadi kalau sekiranya kita menjadikannya daripada tali tasbih sendiri, dibolehkan. Tapi kalau kita mengikatnya di selain daripada tali tasbih, maka ia tidak dibolehkan. Nah, ini yang penulis ini mengatakan la syarabatul lati bi ra'si subha. Syarabah ini yang dimasukkan dengan syarab. Di dalam bahasa Arab ini kita panggil syarab. Ini. Boleh nampak semua bulu ini. Ini adalah syarabah bagi subha. Subha ini tasbih. Dalam bahasa Arab ini kita panggil tasbih. Tadi penulis ini mengatakan kalau tali tasbih yang dimaksudnya di sini, yang ini boleh bersutera, tidak ada masalah. Tetapi yang ini kita kena lihat, tali ini datang daripada mana? Kalau sekiranya dia datang daripada asal tali tasbih yang di sini, dibolehkan. Tapi kalau kita mengambil sutera lain dan kita mengikatnya dan kita ini, maka ini tidak dibolehkan. Ayo. Wajib lelaki memakai kain sutera untuk menutup auratnya jika tidak ada kain yang lain sekalipun di kesepian. Kalau sekiranya satu orang ini dia tidak ada kain lain melainkan sutera dan dia tidak dapat menutup auratnya, wajib dia memakai sutera. Wajib. Jadi memakai sutera boleh menjadi wajib. Bilakah dia menjadi wajib kalau tak ada kain lain? Dia mengatakan kalau saya tak memakai kain sutera, saya akan tak dapat menutup aurat. Walaupun dia seorang diri. Sebab seorang diri, adakah diwajibkan kita menutup aurat bila kita seorang diri? Ini diwajibkan. Ada orang ini mungkin dia terlepas pandang ini dekat rumah, misalnya ini dia buka pakaiannya, dia tidak memakai pakaian. Haram ini hukum. Walaupun seorang diri. Sebab kita ada aurat walaupun dalam khalwat. Walaupun dalam khalwat ini ada. Apakah ini aurat dalam khalwat? Kedua kemaluan. Yang ini minimum dia pakai seluar dalam. Yang ini dia sudah melaksanakan kewajipan. Jadi kalau sekiranya dia tidak ada pakaian melainkan sutera, wajib dia menggunakan sutera. Nah, boleh memakai pakaian dan dicelup apapun warnanya kecuali yang dengan za'faran. Za'faran ini maksudnya kain yang dicelup dengan za'faran. Yani saffron ni. Kita dalam bahasa Arab kita panggil muzaffar. Kain muzaffar. Diharamkan lelaki memakai kain muzaffar. Apa maksudnya ini kain ini muzaffar? Yani kain yang dicelup dengan za'faran. Apa sebabnya? Sebab ini adalah khusus bagi wanita. Seperti mana kita mengatakan diharamkan bagi lelaki memakai sutera, sebab pakaian sutera khusus bagi wanita. Jadi pakaian-pakaian yang dikhususkan bagi wanita diharamkan bagi lelaki. Jadi begitu juga dengan pakaian yang dicelup ini dengan za'faran. Maka ini adalah khusus ini bagi wanita, maka diharamkan ini ke atas lelaki. Kita ada hadis ini berkenaan dengan perkara ini. Nah, memakai pakaian bernajis untuk di luar solat dan sebagainya asal tidak basah. Nah, tidak dibolehkan satu orang ini misalnya dia ada pakaian yang bersih, tapi dia memilih memakai pakaian yang ada najis. Mungkin antum boleh tulis kaedah ini. Kita ada kaedah dalam ilmu fikih. At-talaqtuhu bin najasati haram. At-talaqtuhu alif lam ta lam ta. Alif lam ta lam ta. Jadi kita ada ta dengan ta. Alif lam ta lam ta dengan kha, afwan. At-talattuh akhir sekali kha. Daripada asal perkataan talattaha, ya talattahu, talattuhan. Talattuh ini maksudnya mengotorkan. Satu orang sengaja mengotorkan badan dengan najis, haram hukum. Tapi dia mengatakan, tapi saya nanti solat nanti saya mandi. Nanti solat saya mandi, saya bersihkan. Tapi saya nak khofan saja. Saya ambil misalnya najis, saya khofan letak kat badan saya, letak ini. Melakukan perbuatan ini adalah diharamkan dalam Islam. Itu sebab penulis ini mengatakan walaupun di luar solat. Walaupun di luar solat. Kalau dalam solat ini terus solat dia tak sah. Kalau dia memakai pakaian yang mutanajis, maka tidak sah yakni solatnya. Kita ada perbezaan di antara najis dengan mutanajis ya. Mungkin kita ulang kaji masalah ini. Di sini penulis ini mengatakan mutanajis. Apakah ini yang dimaksudkan dengan mutanajis? Mutanajis ini maksudnya asalnya suci tapi dia terkena najis.
Ini yang dimaksudkan dengan mutanajis. Tapi kalau kita mengatakan najis, maksudnya asalnya najis, bukan asalnya suci. Misalnya kulit binatang yang belum disamak najis, betul ke tidak? Kulit binatang yang belum disamak hukumnya adalah najis. Apabila ia disamak, maka baru dia menjadi suci. Ini kita mengatakan ini najis. Ayo. Jadi air kencing najis, bukan mutanajis ya. Air kencing najis, tai najis. Kita tak mengatakan air kencing mutanajis sebab mutanajis ini maksudnya asalnya ini suci. Selepas itu terkena najis. Beza dengan air kencing. Air kencing ini bukan terkena najis, dia menjadi najis dengan sendiri. Nah, teruskan. Tidak boleh berpakaian dengan kulit bangkai tanpa darurat. Kulit bangkai ini kita maksudkan najis, betul ke tidak? Kulit bangkai dia adalah najis, maka tidak dibolehkan kita memakainya. Tanpa sebab dia ada pakaian yang bersih tapi tidak pakai kulit bangkai, haram ini hukum. Sebab ini kaedah at-talattuhu bin najasati haram, yakni sengaja menajiskan badan, haram ini hukum. Nah, misalnya menggunakan kulit binatang buas, umpamanya singa untuk alas. Ini adalah seperti kulit singa misalnya. Kulit singa ini najis, dia belum lagi disamak, maka tidak dibolehkan kita memakainya ataupun dijadikan sebagai alas. InsyaAllah kita berhenti di sini disebabkan masa. InsyaAllah soalan antara yang berkenaan dengan solat Jumaat atas saya tadi, ingatkan mungkin minggu depan insyaAllah. Ada siapa yang ada soalan sebelum kita meneruskan membaca sedikit kitab tersebut? Tidak ada. Surat 68 masih dalam bab Surat 68. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ghairu hurmatin alaiha sutra li awatin min rukbatin li surah wa huratun al-wahab wa kafamina la yasifu lana wa la qudratama wa ilmun aw zannun li waqtin lahana wastaqbilan fi qitalin ulila aw nafilatin safarin wa intasar wa tarkuhu amdan kalaman lil bashar harfani aw harfan bimadin sawdaka aw mufhiman walau bidahkin aw buka aw zikrin aw kira'atin tajarrada lil fahmi aw lam yanwi syai'an abada aw khatabal a'tisa bin tarahumi aw raddi taslimin ala al-musallimi la bi su'alin aw tanahnu hiralak aw lunataini lam yutim dhikran wajah wa idha namaha al-imamu fabada harfani fal awlada wa mul'iqtida wa fi'lahu al-kathira law bisawi mislu muwalati thalasi qawmi Rabbana fa'na bima 'allamtana Rabbi 'allimna alladhi yanfa'una Rabbi faqihna wa faqih ahlana wa qarabatin lana fi dinina ma'a ahli kutri unsa wa zakar Rabbi wafiqna wafiqhum lima taqtadi qawlan wa fi'lan karama warzuqil kulla halalan daima wa illa ataki ya ulama nasra bil khairi wa nufa kulla syar Rabbana
والصحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نرضى بكل سوء صلى وسلم ربي عليه على الحبيب وآله وصحبه عداد تشريفه والحمد لله بالبدء والثناء. الفاتحة. الله تقبل صلاة وعلى الرحمة وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. الله يتبشر برحمة ومغفرة ويختم لنا ولكم بالإسلام بخير ولطف وعافية ويسر شأننا كله ظاهرا وباطنا وإلى حضرة النبي صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. ربنا تقبل معنا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم واختم بالصالحات اعمالنا اجرنا الله يكرمك وبسمان ربك بالعزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.